bahas kembali mengenai uh, krisis uh, bu bukan nak kata krisis lah, orang kata peristiwa amok peristiwa amok yang pernah menggemparkan negara lebih 30 tahun lalu iaitu peristiwa melibatkan seorang anggota tentera yang bernama Prebet Adam bin Jaafar yang uh, mengamuk dan hingga menyebabkan kematian eh. seorang orang awam eh. uh, menyebabkan kematian. Baik, kalau tuan-tuan Uh, semalam eh uh, semalam tuan, saya dah ulas mengenai bagaimana bagaimana bermulanya saya boleh uh, menulis ataupun membongkar kembali peristiwa ini. Pada yang miss tentang sesi perkongsian semalam, uh, tuan tuan boleh ke YouTube kerana kita ada pub kandungan semalam ke YouTube. Uh, jadi uh, yang mana terlepas tu, yang mana tak sempat tu boleh tengok balik kat YouTube semalam. Hari ini kita akan pergi ke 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 uh, apa uh, scope yang lebih daring eh? iaitu semalam kita stop apabila prebet adam telah melepaskan satu tembakan ke arah dua orang lelaki yang disangkanya yang disangkanya adalah anggota polis tetapi rupanya mereka adalah orang awam Uh, seperti mana yang saya beritahu semalam Adam ketika itu dia tak ada niat pun nak membunuh ataupun uh, orang kata memang berniat untuk uh, melepaskan tembakan ke arah lelaki tersebut tetapi dia lebih kepada bila dia rasa uh, ketika dia uh, lelaki itu hendak menangkap dia dia lebih kepada hendak melepaskan tembakan amaran. Uh, jadi, menurut Adam, dia halakan senjata itu ke tanah. Uh, dan, uh, boleh saya katakan, masa saya interview dia lebih 30 tahun selepas itu pun, dia masih sukar untuk percaya bahawa uh, kesan daripada tembakan yang dilepaskannya itu boleh membunuh lelaki tersebut ah ha? kerana dia bersungguh-sungguh mengatakan peluru tersebut tidak pergi ke arah lelaki itu tetapi peluru tersebut pergi ke tanah jadi tetapi dia terimalah dia terima bila bila apa dimaklumkan bahawa peluru tersebut mengenai lelaki berkenaan jadi dia percaya mungkinlah dia kata ya aa, peluru tersebut ricochet ricochet ni bahasa inggris ataupun dalam bahasa Melayunya dipanggil apa Uh, apa uh, melantun melantun amboi ah, kan yeah, melantun bahasa Inggeris dia ricochet terima kasih saudara Jamil Asyad yakuza ui yakuza pun ada eh alright brother yakuza terima kasih terima kasih pada cik Hamdan dia hantar 50 star Prrrr, dia hantar Uh, bolehlah kalau ada apa tu untung sikit ni bolehlah kami kami ni tuan-tuan uh, apa yang kami dapat daripada star-star tuan-tuan dan perempuan tu, kami gunakan balik dalam CSR kami. Ha. Tapi kami tak bagi lah, tak kami jarang info sebenarnya kami banyak buat CSR tuan-tuan, kita bantu apa ni? kerja-kerja amal apa semua dari masa ke semasa bukanlah kata bila tuan-tuan hantar star ke hantar duit ke dapatkan poket SK tak ada tak ada benda ni Uh, kita kumpulkan untuk buat kerja-kerja CSR kita Okay, kita sambung eh Kita sambung terima kasih kepada 500 yang uh, online sekarang ini Okay, uh, apabila dia melepaskan tembakan tu Jadi dia tahu bahawa uh, kecoh lah Bila, uh, Habislah orang uh, kat warung-warung semua dengar uh, tembakan dilepaskan apa semua Jadi dia mengambil keputusan untuk melarikan diri keluar daripada hotel tu dia dah tahu dah Alamak kan Ini Ini benda yang Dah serius uh, me Melarikan diri Dari tugas Tentera ni Satu kesalahan serius Melarikan senjata M16 Lagi serius Dan melepaskan tembakan Kepada orang awam Lagi serius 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 Jadi dia tahu Dia tak ada jalan lain dia kata kalau dia nak serah diri dia risau dia akan ditembak ah sebab ah dia dah bersenjata dia tahu nyawa dia sudah berada di hujung tanduk apabila berlaku perkara begitu dia memberi tekanan yang lebih kuat ke atas mental aa, dirinya prebet adam merasakan jiwa, aa, dirinya lebih tertekan Apabila dia menekan trigger apa tu MCCN itu dia menjadi lebih tekanan uh, hingga membuatkan dia tak mampu berfikir lagi dah. Dia kata dia dah tak mampu berfikir kalau dia serah diri dia kata dia akan ditangkap dan mungkin dia akan ditembak. Jadi dia tidak ada cara lain. Alang-alang menyeluk pekasam biar sampai ke pangkal lengan. Ha, itulah istilah dia. Jadi dia melarikan diri. Dia melarikan diri. Dia melalui jalan cokit. Tuan-tuan dan perempuan yang mana familiar lah dengan cokit road tu. Uh, dulu di situ ada pas uh, apa tu, batu road supermarket. Ada hangkiu jaya apa semua. Uh, sekarang dah tak ada dah dekat pasar, pasar cokit tu. Kemudian di pasar coket tu sampai sekarang ada sebuah stesen minyak Shell. Ah ha, sampai sekarang ada lagi stesen minyak Shell tu. Okey. Di situ dia dah rasa dia dah tak boleh dah nak fikir. Dia tak tahu macam mana dia boleh angkat M16 dan melepaskan tembakan menggunakan mod automatik. Dod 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 -do -do -do. macam rembo. Ah ha, dia tembak habis sampai peluru itu terkena kepada tangki minyak di stesen minyak Shell Chokek tu hingga menyebabkan terbakar. Ah ha, di situlah sejak pada itulah tuan-tuan Adam mula dikenali sebagai Adam Rembo. Ah ha, dulu kalau nama betul dia Adam bin Jaafar apabila dia ni mengamuk di Chokek tu itulah dia melepaskan tembakan ha, secara rambang dia mula orang panggil, oh ada rembo mengamuk, ada rembo mengamuk. Ah, itulah jadinya dipanggil Adam Rembo. Ah, itulah istilah dia. Okey, kita tolak sekejap uh, bab Adam Jaafar. Kita pergi ke bab Tansi Zaman Han. Tansi Zaman Han ketika itu adalah uh, salah, pengarah sihatan jenayah di Bukit Aman. Tuan-tuan dan perempuan, seperti mana yang saya maklumkan semalam, pada pada 86, 87 ni, dia pelbagai isu panas ada di, uh, tercetus di, especially di Kuala Lumpur lah. Isu MCA bergaduh dengan AMNO, isu usaha untuk mengurangkan kekebalan raja-raja, macam-macam isu yang sensitif. Jadi apabila Tan Sri Zaman menerima panggilan daripada pegawainya mengatakan bahawa uh, ada satu kejadian amuk di Chowkit Road. Ketika itu Tan Sri Zaman tak terfikir langsung kejadian itu dibuat oleh seorang anggota tentera. Pada fikiran arwah Tan Sri Zaman ketika itu ini dia paling risau sekiranya ini ada kaitan dengan rusuhan kaum. Ini kerana tuan-tuan, pada tahun 86 tu, tahun-tahun itu, di Coket ni banyak peniaga-peniaga berketurunan Cina. Ha, sekarang ni, banyak orang Indonesia kat sana, Indonesia kan. Eh? Dulu time-time tu, banyak peniaga-peniaga Coket ni dekat pasar lah, dekat gerai apa, banyak daripada keturunan Cina. Jadi, laporan uh, risikan mengatakan yang melepaskan tembakan itu adalah orang Melayu. Jadi, Chansi Zaman cukup risau. Dia takut sebab dah mula dah uh, rumus sekejap saja bersebaran mengatakan berlaku berulangnya tragedi 13 Mei. Oh, tuan-tuan bayangkan. Tansi Zaman beritahu dekat saya, masa dia tahu ada orang mengamuk dekat cokit tu, dia sendiri pun macam berpeluh. Kerana dia takut insiden 13 Mei itu berulang. Jadi apabila dia tahu pasal itu, masa itu dia tak tahu lagi tau, yang ini disebabkan anggota tentera, disebabkan Adam pun semua. Jadi beliau pun mengarahkan, Gerakkan besar-besaran pasukan polis ke sana. Termasuklah daripada unit tindak khas ataupun UTK. Termasuklah uh, cawangan jenayah berat D9. Dan juga formasi uh, FRU lah apalah. Semua digerakkan terus ke cokit untuk uh, membendung masalah ini. Apabila Tansi Zaman Han sampai di sana dia pun dibrief ataupun diberi penerangan. Barulah uh, dia dimaklumkan oleh pegawainya bahawa tembakan uh, apa tu amukan itu dibuat oleh seorang anggota tentera yang melarikan diri daripada sebuah kem regiment ranger di Ipoh Perak. Tentera itu bernama Adam bin Jaafar. Dia juga telah melarikan uh, selaras uh, rifle M16. Uh, apabila caksi zaman dapat report daripada pegawai dia, dia pun heran. Eh, kenapa pula anggota ni mengamuk? Sebab semua ketika itu dalam keadaan blur lah. Atau sebab benda baru berlaku. Kan, tak tahu apa sebab ni. Apa sebab yang menyebabkan... Uh, Anggota tentera ni mengamuk ni. Jadi, semua clueless lah. Clueless maknanya semua dalam keadaan... ...tertanya-tanya. Apa dia ni? Kenapa ni? Apa ni kan ni? Eh. Sebab, Prebek Adam juga... ...tidak mempunyai sebarang rekod jenayah. Kalau dia ada rekod jenayah, tuan-tuan... ...of course, dia pun tak dapat diterima masuk... Uh, ...ke dalam pasukan tentera. Uh, jadi, tak apalah. Tansi Zaman kata, motif tu tak apa. Kita siasat. Tapi yang penting, dia lelaki ini kena perlu dan mesti ditangkap sama ada hidup atau mati kerana apabila dia sudah melepaskan tembakan apabila dia sudah membunuh seorang uh, public orang awam maknanya dia kecenderungan dia untuk mengamuk akan lebih akan lebih orang kata pun akan lebih besarlah chances dia untuk terus mengganas ya eh? Jadi apabila dikepung apa, apa mencarilah cari dia kat mana. Adam ni tuan-tuan walaupun dia baru uh, menyertai pasukan tentera orang kata apa baru sangatlah. Tetapi skill skill tentera tu dia still dia masih ada. So menurut uh, risikan dia telah berjalan menelusuri dekat coket kampung uh, coket apa semua tuan-tuan tahu dia lalu kat mana dia lalu dalam parit tuan-tuan uh, puaslah dia orang cari mana ni tak jumpa rupa-rupanya dia orang dapat maklumat daripada orang awam bahawa mereka ternampak seorang lelaki yang berpakaian celoreng berjalan ataupun berlari bukan di atas jalan raya tetapi dia menggunakan parit-parit dan longkang yang ada di cokek tu. Nampak tak? Skill dia tu masih... Uh, skill dia tu. Dia very skillful. Okay? Patutlah dia orang puas buat rock block apa semua tak jumpa. Rupanya dia orang dapat maklumat. Dia masuk celah-celah lorong apa semua. Sehinggalah dia sampai di satu uh, rumah flat. Uh, rumah flat. Empat tingkat bawah tu kedai. dipanggil panggil Wisma Sabarudin. Dia aa, dekat dengan kuil Sik kat Cokit tu. Ah dekat sebelah tu ada lagi aa, rumah pangsa tu. Aa, dia lalu mula-mula dia bersembunyi dalam sebuah dalam macam aa, di tepi sebuah reban macam reban ayam macam itulah dia sembunyi tepi tu. Jadi orang nampak. Bila orang nampak dia terus naik ke, ke atas. Ke tingkat tiga, ke tingkat empat. Begitulah. Dia naik ke tingkat atas dipendekkan cerita sebaik saja uh, uh, polis mendapat maklumat bahawa dia berada di Wisma Sabarudin uh, beberapa orang anggota unit tindakan khas yang sniper, penembak tepat berjaya mengesan lokasi private Adam mereka berada di satu bangunan tinggi bersebelahan dan daripada situ diorang dah nampak kedudukan dan position Prebet Adam. Malah Tansi Zaman berkata, ketika itu anggota dia hanya memerlukan satu tarikan picu di mana peluru itu akan pergi tepat ke kepala Prebet Adam. Maknanya dia orang dah aim dah, dia orang dah nampak. Ah, ha, ketika itulah ah ha, ini ada satu cerita yang agak sensitif. Iaitu Uh, sedikit lah orang kata bukalah macam mana eh sedikit um, uh, nak kata pergaduhan bukan pergaduhan uh, berbalah sedikit perbalahan lah istilahnya di antara pihak polis dan pihak tentera uh, Tansi Zaman beritahu uh, Panglima Tentera uh, memaklumkan bahawa jangan tembak anggota mereka Jangan tembak anggota kami. Okey, kami sendiri yang akan pujuk, kami sendiri yang akan berbalik dia dan kami sendiri akan serahkan kepada pasukan polis. Jadi polis jangan tembak dulu. Jangan sekali-kali lepaskan tembakan. Kami sendiri akan pergi pujuk dia untuk serah diri. Masa tu Tansi Zaman tak setuju. Ah, ha, Tansi Zaman tak setuju. Saya tahu benda ni tuan-tuan kerana saya berpeluang untuk interview <coughs> Panglima Tentera itu sendiri dan interview Tan Sri Zaman. Jadi ada orang kata apa, point tu sama. Ha, maknanya betul lah tu. Ketika itu Jendera Gani, ha, uh, Jendera Gani masih masih ada sihat wak-wak afiat. Ha, uh, uh, tak silap saya, Major Jendera ke Lieutenant Jendera. Uh, dia beritahu Tan Sri Zaman bahawa dia sendiri akan menggadaikan nyawa dia untuk uh, memujuk Adam. Dia kata kalau dia kena tembak, dia pasrah je. Ha, tapi Tansi Zaman pula kata, No, ini ini dah bidang polis kan. Tentu jangan jangan campur tangan lah kan. Ha. So, tapi di atas Zaman Han dan di atas jendera ni ada lagi pegawai tinggi kita ada ketua polis negara dan kita ada panglima angkatan tentera mungkinlah lepas berbincang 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 uh, akhirnya kata persetujuan dicapai di mana uh, pihak polis membenarkan pihak tentera membenarkan Jenderal gani untuk pergi pujuk prebet adam supaya menyerah diri dengan syarat uh, dengan satu syarat Sekiranya Prebet Adam menyerah diri, polis membenarkan Prebet Adam untuk dibawa ke Mindef untuk disoal siasat. Yelah, pihak tentera pun tentu dia nak tahu kan? Eh? Dia pun nak tentu nak soal siasat Adam juga. Kenapa kau mengamuk apa semua? Pihak tentera pun ada, polis tentera sendiri. Tapi, uh, PDRM memberi syarat selepas bawa ke Mindev, tolong kembalikan semula ke PDRM untuk dijalankan siasatan lanjut. Ha, jadi persetujuan dicapai. Zaman Han pun kata tak apalah. Kalau macam tu sekiranya dia menyerah diri, you all boleh bawa balik ke MIDEF tetapi make sure serah balik pada polis kerana kita nak teruskan dengan siasatan dan juga pendawaan selanjutnya lah. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kita sampai ke peringkat Trump kita sampai ke peringkat memujuk Adam. Okey. Jeneral Gani uh, a mula-mula dia bagi tahu dia tak bawa sebarang senjata. Dia tak bawa sebarang senjata. Kerana dia tak mahu uh, Adam hilang kepercayaan. Dalam teknik a uh, orang kata runding runding tebusan ni kepercayaan kedua-dua pihak ni penting. Pencolek dia kena letak kepercayaan pada uh, polis dan polis kena letak kepercayaan pada penolik, uh, pencolek. Dan dalam hal ini, uh, <coughs> apabila melihat generalnya tidak membawa walau sepucuk senapang atau sepucuk pistol sekalipun uh, tak bawa, jadi Adam dah mula rasa ah, uh, dia rasa lega. Tapi pada masa-masa pada masa yang sama dia kata uh, Adam jeritlah Adam kata apa kalau siapa-siapa naik bawa senapang apa semua aku tembak a uh, lebih kurang macam itulah. So Jenderal Gani kata tak. Adam dengar sini saya tak bawa senjata. Jadi a uh, Jenderal Gani angkat tangan macam tu tak bawa senjata. Jadi dia Jenderal Gani pusing kiri pusing kanan untuk menunjukkan bahawa dekat pinggang dia pun tak ada senjata. Lepas tu, gender Gani kata, Adam, benda ni kita boleh selesai. Dia jerit lah. Adam, benda ni kita boleh selesai. Jadi, dalam gender Gani ketika itu, bila saya interview dia, gender Gani kata, saya tanya gender Gani, gender, masa nak pujuk Adam tu, tak takut ke kalau Adam tembak you? Sebab Adam ada MCT semua. Tapi gender Gani very, very confident. Dia sangat yakin Adam tidak akan mencederakannya. Dia kata dekat saya, Syarif. Uh, di dalam tentera. Kita anggota ataupun pegawai dilatih untuk hormat kepada pegawai atasannya. Jadi saya percaya Adam tidak akan sama sekali mencederakan saya. Kerana dia tahu saya seorang jeneral dia dia akan hormat pada saya. Jadi a uh, uh, bila gender naik dengan tangan begitu uh, kita ada gambar dia. Eh? Uh, kalau tuan-tuan tengok dekat skrin handphone tuan-tuan ada gambar yang gender Gani yang bot turun tu. Ah uh, okey kalau ada gambar tu ah uh, okey naikkan gambar tu. Gambar masa tebusan tu ah uh, itulah gambarnya. Jenderal uh, jenda gani tak memerlukan masa yang lama untuk memujuk Adam kerana uh, dalam masa sekejap saja seperti mana yang Jenderal gani expect begitulah yang terjadi Adam langsung tidak mematah dan Adam ikut dia okey jadi untuk untuk make sure bahawa keselamatan Adam Jenderal gani peluk Adam Ha, maknanya Jenderal Gani menjadi perisai kepada Adam apabila turun ke tangga tu <tuh> uh, jadi Jenderal uh, Gani risaulah sekiranya ada pihak yang melepaskan tembakan jadi Jenderal Gani pegang dia pegang dia, kalau tengok dekat gambar tu kita boleh tengok Jenderal uh, Gani pegang dia dan masa tu Adam mengalirkan air mata uh, Adam sedih sangat uh, jadi Jenderal Gani tahu there must be something yang trigger untuk Adam buat macam ni. Sebab Adam tak ada rekod jenayah. Okey, Adam juga tak ada rekod lah yang mengatakan dia seorang mengambil bahan-bahan terlarang ke apa ke apa ke. Jadi jender tadi tahu. There must be something. Sambil jalan tu jender kata Adam jangan risau kita tak ada siapa yang akan pukul kau. Adam ni dia risau dia kena pukul, dia kena tembak apa semua. Biar, tuan-tuan. Dia dia baru saja tembak orang dia baru mestilah siapa-siapa pun yang berada dalam apa position dia okey a uh, kejap eh oh saya ternampak satu uh, komen eh sebelum saya pergi jauh daripada saudara Anwar ke apa ke dia kata kejap saya kena cari balik story tak sama dengan diceritakan apa ni eh ada tak yang diceritakan Cita tu tak sama eh. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Ha, ini yang menarik. Kita iklan sekejap. Ah, ha, mungkin ramai bila dah dengar cerita ni, eh betul ke apa, -apa ke? Okey. Uh, saya nak cerita tuan-tuan. Bagaimana saya menghasilkan buku ini. Apabila saya menemui Adam lebih 30 tahun selepas kejadian itu. Saya beritahu pada Adam. Saya kata Adam kalau sekadar nak dengar cerita dari mulut awak, saya tidak akan buat buku ini. Kerana saya tahu orang akan mempertikaikannya. Sebab ah orang kata, "Ala, memanglah siapa yang nak mengaku salah, siapa yang nak mengaku buat tahi apa semua." Jadi saya beritahu dekat Adam, "Saya hanya akan menulis cerita ini sekiranya saya boleh dapat kembali semua orang yang terlibat dalam kes ni." termasuk dokumen mahkamah. Saya beritahu dekat Adam. Kalaulah cerita ini sepadan ataupun teli dengan poin yang awak kata, barulah saya akan buat. Tetapi sekiranya saya dapati fakta yang awak sebut, lari daripada fakta yang di mahkamah, lari daripada fakta peguam, lari daripada fakta polis, lari daripada fakta tentera, saya tidak akan buat buku ni. Jadi Adam cabar saya. Adam kata, "Bang, kalau abang tak percaya, apa pi check sendiri." Oh, ini yang best ni. Jadi untuk orang kata untuk menghasilkan buku ini, saya membuat siasatan saya sendiri. Penyelidikan saya sendiri, saya mengambil masa lebih setahun, tuan-tuan. Di mana saya cari balik semua mereka yang terlibat dalam peristiwa itu secara langsung. Alhamdulillah, tuan-tuan. ialah -tuan, orang kata apa? Saya boleh katakan sepanjang saya membuat penyelidikan mengenai kes ini, semuanya berjalan lancar. Saya boleh dikatakan saya menghadap, tidak menghadapi masalah langsung. Walaupun pada mulanya ia seolah-olah perkara mustahil tuan-tuan sebab benda tu dah 30 tahun. Orang pertama yang saya jumpa adalah Tansi Zaman Han. Kerana uh, fakta daripada polis adalah uh, kunci untuk membongkarkan sebenarnya apa sebenarnya yang berlaku itu. Daripada Tansi Zaman Han saya dapat pula bual... Jenderal Ghani sendiri orang yang memujuk Adam. Dan bila pergi ke mahkamah, saya berjaya menemu bual peguam bela Adam sendiri. Dialah yang memberikan saya fakta-fakta kes. Dan apabila saya membuat penyelidikan lanjut melalui akhbar-akhbar, melalui penyelidikan saya, banyak fakta-fakta yang saya temui yang sama. Yang sama ataupun teli dengan apa yang Adam Ceritakan pada saya. Kalau ada beza pun hanyalah dari segi tarikh sikit-sikit tempat. Yalah sebab 30 tahun lebih kan. Adam pun banyak benda-benda macam tu dia tak ingat. Tetapi yang penting fakta kes itu solid. Ha, itu. Okey. Ada apa-apa lagi? Uh, Anwar Han. Maksud saya sebab-sebab kenapa Adam mengamuk puncanya. Bukan setelah Adam mengamuk. Allah Tuhan. Semalam saya dah cerita tuan, tuan Anwar Khan. Sebab tu daripada awal-awal lagi saya dah bagi tahu kalau anda terlepas sesi semalam, sila pergi ke YouTube. Okey, sila tengok. Saya dah cerita berbuih mulut dah. Punya tak apalah untuk Cik Anwar Khan yang sedang berada di keyboard ini saya nak cerita Cik Anwar. Adam ni dia merasa tertekan kerana dia uh, apa? dia dibuli dengan begitu teruk di dalam kem sehinggalah ke peringkat dia disuruh untuk melakukan seks oral uh, guna kiwi untuk dicalitkan di kemaluan macam-macam tuan-tuan yang saya tak sanggup nak nak cerita kalau saya sendiri tak sanggup nak cerita apatah lagi seorang insan yang orang kata naif seperti Adam yang baru masuk, dia menjadi kejutan budaya dia menjadi kejutan budaya hingga dia tak boleh terima benda tu jadi semalam saya explain Adam akhirnya mengambil keputusan untuk report uh, penganayaan terhadap dirinya pada pegawainya tetapi pegawainya seolah-olah mengambil enteng tidak mengambil endah apa yang berlaku pada dirinya itu yang menyebabkan dia nekat untuk pergi ke Kuala Lumpur. Tapi nak pergi saja-saja bukan senang, nak kena ambil cuti apa semua. Pada masa masa yang sama dia terus dibuli dan dibuli. Akhirnya dia nekat untuk melarikan diri daripada kamp. membawa senjata M16 dan pergi ke Kuala Lumpur. Ah, di Kuala Lumpur lah tekanan demi tekanan terus Uh, menghantui dirinya sehingga satu peringkat dia terlepas tembakan ke arah orang awam yang disangkanya anggota polis yang hendak menangkapnya. Okey Cik Anwar. <laughs> Okey, alright. Okey, saya tak ada masalah dengan Cik Anwar ya biasalah. Eh mungkin dia excited dia nak tahu tapi pada yang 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 komen tadi itu anda boleh refer balik kepada YouTube semalam. Okey, kita sambung balik kat mana tadi eh. Apabila setelah dipujuk Apabila setelah dipujuk, Adam akhirnya mengambil keputusan untuk menyerah diri. Dia menyerahkan senjatanya kepada jenis gani. Dan dia, dia pun dibawa ke Mindef. Dia, bila dia dibawa ke Mindef, Jenderal Gani bagi tahu semua pegawai-pegawai dia, korang jangan tambah lagi dia punya stres. Ah, dalam tiga, lebih kurang macam itulah. Jangan pukul dia, jangan jentik dia. Layan dia betul-betul. Layan betul-betul maknanya jangan bertindak di luar kewarasan. Ha, jangan sama kau pun sama naik dengan Adam kan. Eh? Apabila ha, dia dibawa ke Mindef, perkara pertama yang jenderal uh, Ghani tanya, awak dah makan ke belum Adam? Ha, dia tak pergi terus. Jenderal gaji dia pun psycho pandai kan. Awak dah makan belum? Dia kata dia lapar. Jadi, dia orang bagi dia makan dan dia orang bagi dia mandi apa semua dan mulalah kerja-kerja untuk mensoal siasat. Tapi tak boleh detail sangat sebab seperti mana perjanjian itu, Adam mesti diserahkan kembali. Diserahkan kembali kepada polis sebab itulah perjanjian asalnya. Di situlah tuan-tuan dan perempuan, barulah kita tahu bahawa punca sebenar kenapa Adam mengamuk adalah disebabkan dia dibuat di ragging, dibuli dengan begitu teruk sehingga dia tidak lagi dapat berfikir hingga melakukan perbuatan di luar kewarasan manusia. Aa, itu ceritanya. Baik. Aa, ada apa-apa soalan saya tengok-tengok dululah sebelum saya pergi dengan lebih lanjut eh. Saya tengok dulu. Alright. Ada apa-apa soalan eh? saya rasa saya teruslah sebab saya pun tak boleh lama sebenarnya tuan-tuan pun tahu lah bahawa kita ni garasi ni bak-bak tutorial apa semua ni lebih kepada support the content saja. Uh, jadi kita pun ada masa yang terhad. So kita ada sesi sil dan sebagainya tapi no problem uh, kita akan cuba juga sedaya upaya untuk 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 apa? Untuk memenuhi permintaan tuan-tuan dan puan-puan yang banyak berjasa kepada garasi. Oh, boleh. Okey. Saya rasa cerita cukup dekat itu. Bukan, bukan cerita ada lagi. Sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, cerita prebi Adam ni, dia yang lebih uh, menariknya adalah cerita selepas dia ditangkap. Ha. Yang dia mengamuk tu satu hal, tapi tuan-tuan, apabila saya menulis tentang kes prebi Adam ni, yang lebih terilnya... bukanlah ketika dia mengamuk tu tetapi selepas itu. Tuan-tuan dan puan-puan, selepas beliau ditangkap mulalah timbul spekulasi yang tuan-tuan dengar sejak berpuluh-puluh tahun sehingga sekarang pun tuan-tuan dengar. Iaitu spekulasi yang mengatakan bahawa Adam berbuat demikian kerana adiknya telah dibunuh oleh yang di-Pertuan Agung ketika itu iaitu Armahom Sultan Iskandar. Ini yang orang kata apa, urban legend yang seorang bercakap daripada dulu berpuluh tahun sehingga ke hari ini tuan-tuan. Dan yang menariknya ketika itu tidak ada internet. Tidak ada WhatsApp, tidak ada Google, tetapi cerita itu berleluasa diperbualkan di Kuala Lumpur, di Kodiang, di Kuching, di Sandakan. Iaitu, naratif yang mengatakan bahawa ia adalah disebabkan adik Adam, seorang caddy golf telah dipukul oleh almarhum kerana adiknya itu telah mentertawakannya. Ha, ini cerita dia. Saya tak nak bersembunyi dalam hari ini. Saya tak nak cover-cover lain lagi sebab inilah yang tuan-tuan yang ramai orang di luar percaya. Apabila saya hendak menulis cerita ini tuan-tuan, saya ingat fitnah tu sampai ke Adam saja. Fitnah tu sampai ke diri saya tuan-tuan. Saya dalam kelas dituduh menerima duit daripada istana. Saya dituduh apa ni? Uh, di di apa? difun oleh seseorang untuk uh, menipu rakyat untuk twist cerita tu. Ah, tuan-tuan dan -tuan puan-puan, lillahi ta'ala. <laughs> Kalau saya menerima upah daripada istana lah contohnya apa barang tuan-tuan kalau nak terima 2-3 juta Confirm saya ambil 40 juta, 50 juta Saya lari ke apa ke Saya tak duduk lah kat sini tuan-tuan Duduk ceritakan tuan-tuan Kalau saya di ribu Saya tak dapat apa-apa tuan-tuan Aduh, tapi itulah benda tu saya Saya malah layan lah Sebab apa orang kata Alah biasalah kita nak buat benda-benda baik ni Memang cawaran dia macam eh. Fitnah ni memang orang kata Dunia akhir zaman ni memang tak boleh lari lah Daripada fitnah Tak no isu. Cabaran untuk saya adalah apabila saya pergi ke semua syarikat penerbitan buku yang terkenal, mereka menolak untuk menerbitkan buku ini. Ha, inilah saya paling kecewa sekali tuan-tuan. Ha, saya tak tahu mungkin dia takut kot dia tengok bila oh istana oh sensitif. Oh sultan sensitif. Oh ni sensitif. Sedangkan mereka tidak tak langsung nak baca dulu sinopsis ke apa ke hanya sebuah syarikat saja yang sanggup untuk mendebitkan buku ini. Ha, okay. Terima kasihlah kepada Dubuk. <laughs> Dubuk ketika itu. Ha, hmm. uh, dia orang ni rebel lah. Budak-budak muda, syarikat budak-budak muda. Tak apa bang, buat je lah bang. Apa-apa kita tanggung sama-sama. Ha, Dialah seorang. Ha, uh, satu-satu company yang buat. Okay. Habis cerita tu. Kenapa saya kata benda ni lebih real? Apabila masuk ke sesi mahkamah. Ha ini tuan-tuan dengar baik-baik eh. Ini ini cerita ini eh bukan cerita direka, bukan dicerita oleh palata orang apa ke. Ini adalah fakta mahkamah dan tuan-tuan boleh check dalam mahkamah. <coughs> saya tahu ada orang ada orang hantar kat saya satu handset parlimen kenyataan seorang ahli parlimen yang mengaitkan kes ini dengan a uh, uh, keluarga diraja Johor. Tapi sebenarnya salah tuan-tuan. Dia pun ketika itu mencakap je. Hanya itu je lah. Tetapi untuk di tempat seperti di mahkamah, poin ini tidak pernah dimajukan baik oleh pendakwa raya ataupun peguam bela. Kerana benda itu tak ada. Rupa-rupanya tuan-tuan, bila dalam perbicaraan mahkamah, banyak benda-benda yang kita tak terfikir keluar. Saya ambil salah satu contoh. Apabila kes ni dibawa ke mahkamah tiada peguam yang nak mewakili Adam. Sedangkan kes ini adalah kes Cik. kes ini adalah kes uh, kes yang melibatkan hukuman gantung. Apabila kes melibatkan hukuman gantung tuan-tuan dan puan-puan, mahkamah tidak akan menerima kenyataan seseorang itu tanpa kalau dia tak ada lawyer. Walaupun dia mengaku ke tak mengaku ke dia tetap kena ambil lawyer. Walaupun dia ada duit ke tak ada duit ke mahkamah tetap mahu dia mendapatkan perkhidmatan perundangan. Kalau tak ada duit sangat minta pada Biro Bantuan Guaman. Dalam hal ini ada seorang kena ada seorang bekas pegawai tentera dia memajukan perkara ini kepada seorang peguam. Ah, ini cerita dia eh. Peguam tu ketika itu bukanlah seorang peguam terkenal. Dia baru jadi peguam. Sebelum ni dia pendakwa raya, kemudian dia jadi peguam. Tahu tak tuan-tuan siapa peguam itu? Namanya adalah Syafi'i Abdullah ataupun sekarang ni dikenali dengan Tan Sri Muhammad Syafi'i Abdullah peguam yang antara yang paling hebat yang ada di Malaysia rupa-rupanya saya tanya Adam Adam, macam mana Hang seorang anggota tentera prebet Hang ada duit untuk upah peguam nama Syafi'i Abdullah ni jadi ketika itulah Adam kata sebenarnya dia sendiri pun tak kenal Syafi'i Abdullah ni. Nama Syafi'i Abdullah tu nama kecil. Dia bukan macam kapal sing apa semua eh. Rupa-rupanya Syafi'i Abdullah dihubungi oleh seorang kenalan yang juga bekas pelajar maktab tentera diraja. Tuan-tuan dan perempuan, Tan Sri Syafi'i Abdullah adalah bekas pelajar maktab tentera diraja. Saya pergi mendapatkan pula Tansi Syafi'i. Saya tanyakan soalan yang sama. Di manakah Adam dapat duit untuk uh, Tansi bela dia? Dia kata, Syaril, masa tu siapa pun tak kenal saya? Ah, ya, ah, Tansi Syafi'i Abdullah ni orang Penang. Siapa pun tak kenal saya? Nama saya kecil je pada masa tu. Tapi Syaril, saya adalah ex-RMC. RMC ni stands for Maktab Tentera Diraja. Saya adalah bekas penuntut Maktab Tentera Diraja. Jadi, kami di dalam tentera tidak pernah apa membiarkan rakan-rakan kami berjuang sendirian. Dalam kes ni, tuan-tuan dan puan-puan, apabila Adam dihadapkan ke mahkamah, Adam telah di, uh, dibuang daripada perkhidmatan tentera. Ini menimbulkan kemarahan Syafi'i. Syafi'i kata, mana boleh buang Adam dalam tentera sedangkan kes yang belum diputuskan dia bersalah. Jadi, di situ Tan Sri Syafi'i merasakan bahawa berlaku ketidakadilan pada Adam. Jadi, dia mengambil kes ini pro bono, tuan-tuan. Pro bono dalam istilah perundangan adalah bermaksud mengambil kes ini secara percuma. Ah, okey. Jadi, uh, Tan Sri Syafi'i kata, walaupun saya bukan pegawai tentera, tapi kami menuntut di maktab tentera diraja. Apabila kami menuntut di dalam mahkamah tentera diraja, kami diajar semangat setia kawan. No one left behind. Dalam hal ini walaupun Adam adalah seorang prebet saja, tetapi cubit paha kanan terasa. Saya ambil kes ni secara percuma. Ha itu cerita dia. Itu cerita dia. Tuan-tuan bayangkan betapa excitednya Sri Syafiq Abdullah dia kata dia akan fight Kes ini sampai, istilahnya sampai titisan darah terakhir. Dia tahu bahawa Adam tidak bersalah dalam hal ini. Bicaralah. Mulalah perbicaraan yang begitu hangat, tuan-tuan dan perempuan. Perbicaraan itu mendapat liputan akhbar dan sebagainya. Ada satu part, ada satu bahagian. Apabila dibagi tahu bahawa ketika Adam ditangkap, dia telah dibawa ke hospital Kuala Lumpur untuk diperiksa kesihatan mental dan fizikal. Ketika itu doktor yang memeriksa Adam telah menulis laporan yang mengatakan bahawa Adam fit ataupun Adam tidak mempunyai sebarang masalah baik masalah tekanan jiwa, baik masalah fizikal dan sebagainya. Jadi hujah peguam bela Tansi Syafiq, yang mengatakan bahawa Adam melakukan perbuatan tersebut kerana tekanan perasaan kerana apa semua tidak uh, tidak apa boleh diterima. Kerana doktor tu mengatakan Adam tidak mengalami masalah jiwa pun. itu yang menyebabkan Adam didapati bersalah. Ini fakta yang lebih menarik. Tan Sri Syafi'i meragui laporan doktor perubatan tersebut. Lalu, Tan Sri Syafi'i telah membawa ketua pengarah hospital Tanjung Rambutan sendiri. Ha, okay. Dia telah bawa sendiri ketua pengarah hospital Tanjung Rambutan untuk periksa Prophet Adam. Tuan-tuan tahu tak apa yang profe, uh, ketua pengarah ini temui? Ketua pengarah ini ketika dia belik-belik kepala Adam, dia menemui satu garisan panjang di kepala Adam. Rupa-rupanya Adam ketika kanak-kanak pernah dipukul oleh kawan-kawannya. Ah, nampak tak? Kes Adam ni dia jadi lebih menarik kerana benda yang tak disangka-sangka muncul. Rupa-rupanya Adam memang ada sejarah uh, psikologi, penyakit mental dan sebagainya. Tetapi ketika dia masuk tentera, benda tu pun tak dapat dikesan. Apabila doktor memeriksa, ketua pengarah perubatan Hospital Tanjung Rambutan tu memeriksa kepala dia, dia menyumpai parut. Adam akhirnya mengakui bahawa sebenarnya ketika kecil dia pernah dipukul oleh rakan-rakannya dengan benda keras hingga menyebabkan kecederaan di bahagian kepala. Rupa-rupanya doktor awal yang periksa Adam tu bukan saja tak memeriksanya yang betul, pegang Adam pun tak. Ah, ha, macam mana seorang doktor yang ditugaskan untuk memeriksa seorang suspek dalam kes besar sebegini, dia hanya tengok saja, tuan-tuan, kes itu menyebabkan Syafi'i mengamuk di mahkamah. Syafi'i mengatakan bahawa it's not fair untuk uh, mengatakan bahawa uh, anak guam saya bersalah sedangkan pegang kepala pun doktor tu tak buat. Haa, ini menjetuskan satu faktor yang sungguh Sungguh hebat ketika itu tuan-tuan. Rupanya doktor yang cek Adam tu pegang Adam pun tak. Tapi dia bagi report dia kata Adam ni sehat lah. Adam ni apa ni boleh dibicarakan lah. Adam ni tak ada sakit lah apa. Sedangkan dia hanya tengok dengan mata je tuan-tuan. Nah, -tuan. ini memang super lah doktor ni. Akhirnya bila Tansi Sri Syafi'i bawa sendiri ketua pengarah hospital. Okey. Uh, hospital Tanjung Rebutan tu, hospital hospital bahagia. Eh? Kalau tampui hospital permai kan. Eh? Cik, Tan Sri selak saja rambut, nampak pagut yang panjang di kepala je. Ah. Itu satu. Yang kedua, apabila ditanya betulkah bahawa anda mengamuk disebabkan adik awak dibunuh. Tuan-tuan dan perempuan, Adam memberitahu dia memang ada seorang adik yang meninggal dunia ketika kecil. Itu pun ketika kecil. Ini kerana rumah mereka di Georgetown terlibat dalam kebakaran di mana adiknya tak dapat diselamatkan. Jadi kat mana teori yang mengatakan adik dia ni di seorang Candy Golf? Ah, ha. ini fakta mahkamah, tuan-tuan. Kalau tuan-tuan masih lagi percaya bahawa adik Adam ni ada seorang lelaki, KD Goff dibunuh oleh tuanku Sultan, saya cabar tuan-tuan dan perempuan, di mana kuburnya? Siapa orangnya? Takkanlah dah tahun 2021 di mana zaman internet apa semua ni, kita tak boleh kesan mana kubur yang kata KD Goff yang dibunuh oleh Sultan ni. Inilah isu besar yang sampai sekarang orang percaya bahawa Sultan Johor ni telah bunuh Kediga. Sedangkan dia tak ada adik pun yang pernah yang meninggal dunia apa yang yang pernah kerja golf dan the only adik dia yang ada meninggal ni adalah yang terlibat dalam kebakaran ketika mereka kecil. Di manakah datangnya mitos? Di manakah datangnya urban legend? Di manakah datang nertifnya bahawa uh, Sultan Johor telah membunuh adik Adam Jafar? Ja ah, nampak dah tuan-tuan. Kemudian apabila di, di dalam perbicaraan mahkamah akhirnya bicara punya bicara Adam didapati bersalah juga. Kerana peluru itu telah uh, membunuh seorang orang awam dalam peristiwa tersebut dan dia dijatuhkan hukuman gantung sampai mati. Namun disebabkan fakta tadi yang mengatakan bahawa Adam sememangnya mempunyai masalah mental sebagai bukti apabila doktor cek ada parut di kepalanya yang dia pernah dipukul apa semua akhirnya mahkamah uh, telah memerintahkan supaya Adam dihantar dikecualikan daripada hukuman gantung sebaliknya dihantar ke tanjung rambutan. Tuan-tuan dan puan-puan, saya mula akan masuk ke fasa yang apa tu fasa yang lebih tragis sebenarnya. Kes Adam ni, cerita prebet Adam ni saya boleh bahagikan kepada tiga bahagian. Bahagian pertama adalah bahagian yang dia mengamuk-mengamuk semua tu. Kita dah habis part tu. Bahagian kedua, bahagian perbicaraan. Okey? Kita dah habis part tu. Ana ha, kita masuk ke bahagian yang bagi saya sangat tragis iaitu bahagian ketiga apabila Adam diperintahkan ke mahkamah untuk dihantar ke Tanjung Rambutan. Tuan-tuan bayangkan. Seorang yang segar bugar, ya betul. Adam ada mengalami masalah mental tetapi dia mengalami tekanan ketika itu. Dia ada satu istilah dalam perubatan psikologi ini di mana apabila seseorang itu gagal mengawal kemarahannya, dia tiba-tiba akan blackout. Pup! Ha, faham tak? macam ha, mana saya nak cerita? Saya rasa tuan-tuan faham lah kot. Eh? Apabila ada satu terminologi dalam dalam perubatan, apabila seseorang itu tidak mampu menahan kemarahannya, Apabila seorang tu terlampau terlampau mendapat tekanan yang sungguh hebat, dia boleh tiba-tiba blank. puk Seolah-olah macam rumah kita ni, tiba-tiba kena trip. Ha, tengah elok macam tiba ni, tiba-tiba padam semua lampu. Ah ha, sebenarnya manusia pun ada. Dalam hal ni, Adam macam tu lah. Dia, dia bukanlah orang kata ada skizofrenia ke apa ke apa ke. Tetapi, apabila dalam kejadian amok tu, apabila dia mengalami tekanan yang terlampau kuat, dia tiba-tiba hilang sekejap dan dia tak tahu apa yang dia buat. Adam tak sedar rupanya dia telah melepaskan tembakan bertalu-talu di sekitar coket hingga membakar sesyen minyak dan sebagainya. Tapi kemudian bila dia sedar, eh apa berlaku? Apa ah, nampak tak? Itu yang saya cuba ah, cuba terangkan kepada tuan-tuan. Itulah situasi yang dihadapi oleh Prebet Adam. Dia kemudiannya dihantar ke Tanjung Rambutan untuk bercampur dengan orang-orang yang memang mengalami masalah mental. Tonton bayangkan, tonton seorang yang segar bugar, tiba-tiba van datang ambil, bukan nak hantar ke MyApp kerana COVID, tapi hantar ke Tanjung Rambutan. tuan Tonton bayangkan tak? Bayangkanlah betapa tekanan yang dihadapi oleh Prebet Adam. Dahlah dia telah dia terpaksa melalui pengalaman yang cukup perit kerana ber, apa didakwa di mahkamahlah naik tu mahkamah dipenjarakan apa semua kemudian dia dihantar pula ke Tanjung Rambutan di sinilah sebenarnya menurut Adam uh, dia sebenarnya dia mengalami ah uh, hidupnya habis apabila dia dimasukkan ke Tanjung Rambutan Adam cerita dia tidak dapat menerima kenyataan dia terpaksa duduk dengan orang-orang yang mempunyai masalah psikologi sampai satu peringkat tuan-tuan dia telah menyerang seorang jururawat kerana jururawat tu tak bagi dia baca paper dia cerita saya bang saya nak buat apa masuk buat gila hari ni bahasa ni saya cerita apa yang dia cerita kat saya saya tak gila bang depa hantar saya pergi buat gila saya nak buat apa jadi saya hari-hari saya akan baca paper. Saya akan baca ha, berita harian kau, utusan kau apa ke. Sebab saya tak gila Tapi ada satu hari tu nurse tu nak tunjuk baru dengan saya, dia tak bagi saya baca paper. Saya geram mai, saya tumbuk nurse tu. <gif> dia telah serang nurse tu. Akhirnya elok-elok dia duduk setahun dua dia <coughs> hukuman dia untuk dirawat ditambah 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 sehingga dia bertahun-tahun dia terpaksa menghabiskan di hospital bahagia. Adam kata ketika itulah dia diasingkan ditempatkan di dalam satu sel seorang diri di mana tak ada orang kata apa lampu ruang udara yang ada hanyalah satu lubang kecil untuk dia dimasukkan makanan ini dakwaan Adam lah eh? dia kata bila dia nak mandi akan ada orang yang akan tembak air, air melalui paip, tembak melalui lubang-lubang yang ada, air yang menitis itulah satu-satunya air untuk dia membersihkan diri, untuk dia buang air, untuk dia mandi, untuk dia kencing. Ah, ha, nampak tak? Maknanya, kalaulah dia rasa dia mengalami tekanan yang dahsyat dalam peristiwa itu, ketika dia dimasukkan ke apa ke uh, hospital Tanjung Rambutan tu dia menjadi lebih teruk kemudian dia dibebaskan lah setelah bertahun berada di akhirnya dibebaskan juga tetapi apabila dibebaskan dia sudah tak boleh lagi minta kerja tuan tu, -tuan. bila dia bebas daripada hospital Tanjung Rambutan dia pergi minta kerja orang kenai dia orang Tanjung semua kenai dia Oh, ni Adam Rimbau apa? Anak kerja Tak kerja tak boleh. Eh? Ha. Dia telah stigma mengatakan bahawa oh, hang, lah, hang lah bunuh uh, apa, um, Hang lah yang menyebabkan adik Hang dibunuh oleh Sultan. Terus keluar. Sedangkan cerita tu dah habis. Jadi, Adam sekali lagi berada dalam tekanan yang amat sangat. Hingga akhirnya dia terlibat dalam aaah uh, penyalahgunaan dadah hingga dihantarlah ke kediaman terhad di Terengganu dan sebagainya. Tuan-tuan dan puan-puan, kes Prebet Adam ni adalah satu kes uh, penganiayaan yang cukup hebat untuk seorang manusia. Dia dianiaya, dibuli ketika seawal dia memasuki pasukan tentera. Kemudian apabila di mahkamah banyak fakta yang tidak betul yang dituduh ke atas dirinya. Kemuncaknya apabila dia masuk ke hospital bahagia, dia sekali lagi uh, mengalami tekanan yang cukup dahsyat. Sehingga daripada seorang lelaki, dia cerita dengan saya tuan-tuan, ini saya cerita balik dengan tuan-tuan. Abang Syarif, saya masuk askar bukan sebab saya tak ada kerja. Saya masuk askar kerana saya nak jadi seorang pejuang. Saya nak jaga tanah air saya. Saya nak jadi pahlawan, saya nak jadi seorang insan yang berguna kepada bangsa dan agama saya, pada negara saya. Tapi apa yang berlaku adalah sebaliknya. Dia menerima satu Uh, peristiwa yang tak dapat uh, ditelan oleh ataupun uh, yang di luar kewarasan manusia. Satu episod malang, satu episod malang, satu episod malang. Dan ketika dia dibebaskan dari Tanjung Rambutan, tuan-tuan tahu perkara pertama yang dia buat. Tuan-tuan boleh dengar semalam saya punya pencerahan di dalam part pertama. Kekasihnya yang tersayang. Cerita Prebby Adam ni tuan-tuan ada banyak banyak elemen-elemen dramatik, banyak elemen-elemen menarik. Kalau cerita Prebby Adam ni dapat dekat Hollywood, saya rasa box office habis. Dia kata bang perkara pertama yang saya buat apabila saya dibebaskan daripada hospital Tanjung Rambutan adalah picari balik kekasih saya di balik pulau. Ha, kalau tuan-tuan dengar semalam bagaimana ketika dia mengamuk tu orang pertama yang dia telefon kekasih dia lah yeah? jadi bila ha, sejak pada tu dia tak jumpa dah kekasih dia jadi bila dia dah dibebaskan daripada hospital Tanjung Rambutan perkara pertama yang dia buat adalah pergi cari balik kekasih hati dia yang sangat dia sayang tu tapi alangkah sedihnya Adam apabila setibanya di rumah kekasihnya itu kekasihnya itu enggan untuk buka pintu sebaliknya hanya buka tingkap dan mengatakan bang Adam saya dah kahwin. Oh tragis tuan-tuan. Tragis. Ini itulah saya kata cerita ini. Saya sampai ambil masa saya pada mulanya saya tak ada niat pun nak berkongsi cerita ini dengan pembaca di garasi kerana bagi saya lepas saya buat buku tu sudahlah. Saya dah kalau boleh saya tak nak fikir Tapi apabila tuan-tuan minta saya cerita benda ni Banyak benda-benda dalam kes Adam ni mempunyai elemen-elemen yang cukup Menyentuh hati saya lah tuan-tuan dan perempuan Pengakhiran Adam adalah dia mengambil keputusan untuk menyendiri Dia keluarga dia ada Keluarga dia baik-baik tuan-tuan Saya dapat bercakap dengan ahli-ahli keluarga dia tapi dia mengambil keputusan untuk menjendirilah. Kerana Adam ni, sifat dia daripada dulu, dia tak suka menyusahkan orang. Sebab itu apabila dia mengamuk ke dia apa ke apa, dia tidak pernah orang kata apa, nak suruh family dia ambil lawyer ke apa ke. Tansi Syafi'i pun ketika itu bagi pro bono je kat kes dia tu, free. Jadi dia kata bang bayangkan setelah sekian lama apabila saya dibebaskan daripada penjara ada pada hospital Bahagia Tanjung Rambutan saya pergi cari balik Marka ah ha, panggil Marka saya pergi cari balik Marka Marka tak mau buka pintu dia buka tingkap dia kata Abang Dam mai pasal apa, -apa Abang Dam saya dah kahwin ho oh, oh, saya bila dengar cerita eh sebaklah tuan-tuan kalau kalau tonton berada di kedudukan saya dan hari-hari akhir hari -hari akhir Adam ni agak menyedihkan lah kerana uh, dia kata sampai kesudah dia difitnah lah yang kononnya dia mengamuk sebab Sultan Johor lah apalah. Sedangkan dia kata dia langsung tak kenal Sultan Iskandar tu siapa. Yang dia boleh recall pun, dia kata ketika itu dia pernah tengok gambar Sultan Iskandar, Sultan Johor ni dalam frame di dalam kamp tentera. Itu saja. Jadi dia tak tahu macam mana ada pihak yang boleh membuat satu naratif panjang yang memfitnah dia mengamuk disebabkan kononnya adik dia dibunuh. Sedangkan dia tak ada pun adik dia yang dibunuh di mahkamah pihak doktor tidak memeriksa hanya tengok macam tu aja akhirnya bila check baru tahu dia pernah dipukul dan sebagainya dan akhirnya apabila dia keluar daripada hospital dia cuba nak cari kerja apa semua orang layan dia macam macam maaf cakap macam pariah orang yang rapat dengan dia sendiri pun Bukan sedara mara lah. Makna kawan-kawan yang rapat sendiri pun tak percaya cerita yang dia cerita. Dia kata saya berbuih mulut, saya cerita seorang pun tak percaya. Dia pun kata, hang orang gila. Adam, hang tuan cerita kat kami, hang orang gila. Hang cerita apa? Kalau hang tak gila, dia pun tak sumbat hang dalam hospital bahagia. Dia, bay dia kata, bayangkan. Masa dia cerita tu, menitik air eh mata dia. Penghujung riwayat dia, macam uh, mana eh? Dia menyendiri. Uh, dia sempat bacalah buku tu. And then pada satu hari, uh, saya menerima panggilan telefon. Uh, tak sampai setahun atau lepas saya menerima panggilan telefon daripada seorang yang tidak dikenali. Dia maklumkan Abang Syarif, uh, Prebek Adam Jaafar meninggal dunia. Itulah cerita dia, tuan-tuan. Uh, cerita yang sangat tragis. Kisah bagaimana seorang pemuda... ...yang dalam jiwa dia... ...untuk menjadi anggota kentera... ...untuk mempertahankan agama bangsa dan negaranya... ...akhirnya difitnah dengan sedemikian rupa... ...dilayan dengan begitu teruk... ...dianggap orang gila. Uh, dan pengakhirannya... Dia telah menghubuskan nafas terakhir. Kira-kira okay, setahun yang lalu. Tak ramai yang tahu pun. Adalah satu dua akhbar yang tulis. Peribik Adam meninggal dunia itu pun kecil je lah. Eh? Jadi tuan-tuan dan perempuan. Uh, semoga roh Allah Alhamdulillah rahm, uh, dicucuri rahmat. Diampunkan dosa-dosanya. Dan diangkat uh, martabatnya. Dalam hal ini juga tuan-tuan dan perempuan marilah kita uh, sedekahkan fatihah kepada Almarhum Sultan Iskandar. Yang bekas yang dipertanggung dan juga Sultan Johor. Selama 30 tahun tuan-tuan kita telah menfitnah insan ini. Ya, uh, almarhum mungkin bukan seorang yang perfect. Almarhum bukan seorang yang sempurna. Mungkin almarhum iyalah bukan mungkinlah jelas tentu semua orang ada kekurangan masing-masing tetapi dalam part ini tuan-tuan sedar tak sedar kita telah memfitnah uh, tuanku sultan johor ni uh, al almarhum sultan iskandar ni yang kononnya dia dah bunuh orang kedikof apa tuan-tuan bayangkan sekiranya kita di akhirat esok macam mana kita nak merangkak nak meminta ampun dan maaf kepada insan ini Ha, itu saya serahkan pada tuan-tuan dan puan-puan. Dan saya pun, um, bila saya keluarkan sesi penceritaan ini, bukanlah saya hendak mempengaruhi tuan-tuan dan puan-puan untuk percaya. Ya, saya tidak mungkin mempunyai satu kuasa yang mungkin dapat mempengaruhi tuan-tuan dan puan-puan untuk percaya seratus apa yang saya katakan ini. Tetapi tuan-tuan percayalah. Uh, saya tidak membuat uh, penyelidikan ini secara sembrono saya telah temui hampir semua figura-figura penting yang terlibat dalam insiden amuk prebet adam dan percaya atau tidak hampir semua fakta yang dikemukakan adalah fakta yang sama dikeluarkan oleh orang gila yang tuan-tuan anggap gila itu iaitu prebet adam bin Jaafar saya pun pada mula tak percaya. Tapi akhirnya apabila saya membuat penyelidikan, apabila saya bertemu kembali semua insan-insan ini, ternyata cerita yang diceritakan oleh Perebek Adam, Kelly. Dan fakta-faktanya tak lari, tuan-tuan. Selepas 30 tahun, kalaulah betul-betul dia ni menipu dan sebagainya, cerita ini dirancang sebagainya, mana mungkin fakta itu hampir tepat. I can say 95% tepat seperti mana yang Adam katakan. Yang berbeza sikit-sikit je lah. Waktu lah apalah. Biasalah dah 30 tahun. Baik tuan-tuan dan perempuan. Satu jam setengah. Satu jam. satu uh, jam. Kita telah ke udara. Dua, dua siri. Siri pertama dan siri kedua tentang Prebek Adam. Uh, saya harap tuan-tuan tak perlulah berspekulasi lagi. Cukuplah kita berspekulasi. Tentang kejadian yang berlaku 30 tahun dulu. Cukuplah kita spekulat Adam mengamuk disebab adik dia dibunuh. Cukuplah kita spekulat... Uh, Sultan uh, Sultan Johor bunuh seorang kedi. Cukuplah kita spekulat itu dan ini. Jadi tak perlu kita panjangkan spekulasi itu. <tuh> Kalau anda tanya siapa yang rang yang buat cerita ni, siapa yang buat naratif ni, siapa yang buat fitnah ni, saya hanya boleh jawab wallahu alam bisawab. Tuan-tuan dan puan-puan, Uh, jangan lupa selepas ini terima kasih kepada 900 lebih yang berada dalam talian. Uh, <tuh> <tuh> okay. Uh, sebelum, saya rasa sebelum berhenti Saya akan go through balik Kod-kod adalah soalan ke apa ke Abang Nana MJ kata Ada tangan-tangan politik SAK dalam cerita ni Saya tak boleh jawab tuan-tuan Kerana saya tidak mempunyai fak Bab itu saya, saya Saya tak pergi ke bab itu saya hanya pergi kepada untuk mencari betul atau tidak <coughs> adanya peristiwa itu. Kita hanya mampu beli agak lah eh. Tapi selagi benda tak ada fakta, saya pun tak mampu. Saya tak berani tuan-tuan dan perempuan. Cukuplah spekulasi 30 tahun lalu saya tak berani lagi nak buat spekulasi-spekulasi baru. Ada soalan lagi tuan-tuan. Lepas... Uh... Okay... Um... Pada yang uh, yang yang terlepas sesi perkongsian kita ini, uh, insyaAllah kita akan pindahkan sesi ini ke dalam YouTube. Tuan-tuan boleh tengok di YouTube, kita akan pindahkan sebentar lagi. Yang mana miss semalam pun kita dah letak di YouTube. Itulah tuan-tuan di Garasi TV ini kita cuba. Ah Menarik, soalan saudara Muhammad Nur Hafizal. Yang reging arwah Adam tu tak kena tindakan ke? Ah, okey. Saya lupa nak cakap. Baik, tuan-tuan. Yang reging prebek Adam tu adalah dua anggota tentera tu telah diambil tindakan untuk diturunkan pangkat dan tindakan tata tertib. Itu ada dalam warta, Eh? Ah, kalau tuan-tuan, itulah buku saya tu pun dah sold out dah tu, tuan-tuan. Kalau tak, boleh saya tunjuklah, Eh? Ada warta yang mengatakan bahawa dua tu telah pun dikenakan tindakan tata tertib. Okey. Apakah sudah pembeli, haa, ah, okey. Umu Aizah Agro or real pro will always be a real pro. Ah, ha? Atau atap okey. Betul. Orang yang ni dia akan terus kebenaran tu dia akan muncul tuan-tuan dan puan-puan just lewat atau cepat itu sahaja. Baik, uh, terima kasih Muhammad Fazrin subscribe YouTube Garasi guys. Road to 100k subscribers InsyaAllah. Okey, itulah kami Garasi kami akan cuba memberikan input-input konten -input yang yang terbaik untuk anda. Mungkin konten-konten sebegini anda tidak akan dapat di mana-mana tempat lain. InsyaAllah dari masa ke semasa bukan hanya kes peribadi Adam, kami akan cuba berkongsi lagi.